our details, so beat it, just beat it. Untuk orang yang baru kat channel ini, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification. Adik kepada penyanyi Sheila Hamzah iaitu Syahir menerima kritikan yang kurang enak didengar oleh juri tetap Family Duo Ajay selepas melakukan persembahan di minggu kelima. Menurut Ajay, Syahir perlu lebih adil terhadap peserta lain yang sentiasa memberikan terbaik dalam persembahan setiap minggu. Tambah komposer berusia 48 tahun itu lagi, bidang nyanyian bukanlah kejaya yang boleh diceburi Syahir selepas tamat pertandingan Family Duo musim ketiga nanti. Kata Ajay, lepas habis pertandingan ini, apa yang saya nak katakan ialah nyanyian bukan kerjaya awak yang boleh awak ceburi. Nilai artistik itu tiada. Bila dah masuk pertandingan, awak kena buat sesuatu. Bila awak selesa tapi panel juri tak selesa dengan nyanyian awak, tu masalah. Saya lihat kakak awak macam syok sendiri dalam persembahan. Walaupun ini adalah pertandingan duo, awak kena adil kepada peserta lain yang dilihat begitu bersungguh-sungguh. Kalau peserta lain bagi 100%, awak kena beri 500% untuk bantu kakak awak. Bertemakan legenda dan idola, pasangan adik-beradik itu memperolehi markah 5 dari kedua juri selepas membawakan lagu nyanyian asal Britney Spears dan Michael Jackson yang berjudul Baby One More Time and Beat It. Untuk korang yang sukakan video ini, jangan lupa tekan button like, subscribe and bell notification.